Tahukah anda, Malaysian CPG of Obesity 2023 telah menyatakan bahawa hanya dengan membuat senaman tidak dapat membantu seseorang itu untuk menurunkan berat badan dengan efektif. Hello rakan-rakan sekalian, saya Oliver, seorang pegawai farmasi yang kini bekerja di bawah Kementerian Kesihatan Malaysia. Hari ini, saya ingin mengkongsikan pengalaman saya dalam cara-cara menurunkan berat badan dengan efektif. Saya pernah cuba banyak cara seperti intermittent fasting untuk 16 jam, ketone diet, dan sebagainya. Tetapi, banyak cara sebegini susah mau dijalankan untuk jangka masa yang panjang. Akhirnya, kebanyakan cara yang saya telah cuba, saya gagal. Okay. Kini, saya telah jumpa satu cara yang sangat senang dan efektif. Cara ini berjaya membuat saya menurunkan berat badan saya sebanyak 8 kilogram. Daripada 80 kilo sampai sekarang 72 kilo. Dan lilitan pinggang saya menurun dengan mendadak dari 92 cm ke 85 cm. Selepas 5 bulan saya menjalani cara tersebut. Oleh itu, saya ingin mengkongsikan pengalaman saya dalam menurunkan berat badan saya untuk membantu anda menghadapi obesiti yang kini sudah menjadi suatu kebiasaan dalam negara kita. Menurut data-data daripada Dr. Zaleha, bekas Menteri Kesihatan kita, prevalence overweight dan obesity dalam negara Malaysia ini adalah 50.1. Ini bermaksud dalam setiap 10 orang Malaysia, ada 5 orang adalah overweight atau obesity. Apa itu obesity? Menurut Malaysian Clinical Practice Guidelines on the Management on Obesity, terbitan 2023, jika seseorang itu mempunyai BMI 23 sehingga 27.4, dia adalah dikategorikan sebagai overweight. Jikalau BMI dia melebihi 27.5 ke atas, seseorang itu boleh didiagnose sebagai obesity. Selain itu, disebabkan BMI ini, dia ada limit dia. Ada ketidaktepatan dia. Sebagai contoh, kalau kamu seorang yang bermuskular, otot kamu sangat besar, sangat banyak otot, okay, mungkin BMI kamu akan melebihi 23. Sebab otot-otot yang besar, otot-otot yang banyak ini menyebabkan berat badan kamu sangat tinggi. Okay, so untuk mengelakkan BMI ini, dia punya limit ini ada ketidaktepatan. Kriteria kedua untuk mendiagnose seseorang itu ada obes atau tidak adalah menggunakan ukuran lilitan pinggang. Okay, so untuk lelaki, ukuran lilitan pinggang tidak boleh melebihi 90 cm. Dan perempuan, ukuran lilitan pinggang ini tidak boleh melebihi 80 cm. Okey, mari kita masuk ke isi utama kita. Bagaimanakah saya boleh menurunkan berat badan saya dengan begitu mendadak? Okey, biasanya orang ramai berpendapat bahawa rajin buat senaman atau kawalan makanan dapat menurunkan berat badan kita. Okey, so kita akan sama-sama tengok adakah pendapat ini betul. Okey, pertama sekali, Malaysia Obesity CPG telah mengatakan bahawa hanya dengan membuat senaman tidak dapat membantu seorang itu menurunkan berat badan dengan efektif. Okey, tak kira kamu buat aerobic exercise ke, cardio exercise ke, HIIT exercise ke, resistance exercise ke, atau kamu campur-campurkan exercise ini, cardio campur HIIT, aerobic campur resistance ke, semua exercise ini tidak dapat membantu kamu untuk menurun berat badan dengan efektif. Okey, ini adalah data daripada Malaysian punya CPG. Kebanyakan orang hanya dapat menurun berat badan dengan exercise agak-agak 3% saja. Okey, total weight yang turun tu hanya around 3% only, 3% sahaja. So, senaman sahaja, exercise alone tidak dapat menurunkan berat badan dengan
efektif. Ini jawapan dari CPG Malaysia. So, adakah ini betul mengikut pengalaman anda? Saya rasa ini sangat betul lah bagi saya. Sebab saya pernah cuba. Saya cuba buat exercise dengan agresif. Selalu pergi exercise. Terutamanya bila dekat dengan perayaan hari tahun baru Cina. Okay? Bila sampai dengan Chinese New Year, saya akan rajin exercise untuk turunkan berat badan. Tapi akhirnya dia punya hasil tidak berkesan. Okay? Dia tidak dapat membantu. Ini pengalaman saya lah. So, saya tak tahu bagi pengalaman anda, pernah kamu cuba exercise agresif tapi akhirnya kamu gagal. Gagal turun berat badan ataupun gagal untuk maintain berat badan tersebut. Okay? So, kenapa exercise tidak dapat? Okay. Pendapat saya, sebab kebanyakan masa selepas kita exercise, selepas kita bersenam, psikologi kita akan tipu kita sendiri. Okay? Kita akan rasa, oh hari ini saya sudah banyak exercise. Bolehlah saya makan banyak sikit sebab sudah banyak exercise. Ataupun minum minuman yang manis sikit sebab sudah banyak exercise. Jadi, selepas kamu exercise setiap kali, kamu makan banyak, minum banyak. Okay? Akhirnya, makin kamu exercise, makin banyak kamu makan, makin banyak kamu minum. Okay? Makin banyak makan, makin banyak minum, berat badan kamu makin menaik. Okay? Kamu mau exercise untuk turun berat badan, tapi akhirnya asyik naik. Sebab lepas exercise, kamu selalu makan banyak, minum banyak. Okay? Ini psikologi kita. Kedua, kenapa senaman tak dapat bantu kita turunkan berat badan? Sebab ini adalah satu teori ahli saintis lah. Sebab badan kita merupakan satu sistem yang sangat kompleks. Okay? Dia bukan sekadar input yang you makan, kalori input atau output, you exercise, bergerak, itu kalori output. Kita punya badan bukan simple, bukan input dan output sahaja. Kita punya badan adalah satu sistem yang sangat kompleks. Okay? So, badan kita actually dia ada self-defense mechanism. Okay? Dia akan cuba defense badan kamu sendiri. Apa dia defense? Dia defense cuba mengekalkan seimbang input dan output kalori badan kita. Okay? So, tiap-tiap hari kita ada input, kita makan, kita minum, lepas tu kita ada bergerak, kita ada exercise, kita ada output. So, badan kita, dia sistem akan mengekalkan keseimbangan kedua-dua ini. Okay? Dia tak boleh bagi kamu terlalu banyak output, lebih dari input kamu. Sebab takut nanti kamu tak cukup kalori, tak cukup tenaga. So, badan kita, dia ada defense mechanism dia sendiri untuk cuba mengekalkan keseimbangan input dan output. So, apabila kamu banyak exercise, aktif metabolism kamu tinggi. Okay? So, badan kita akan buat apa? Dia akan cuba mengurangkan resting metabolism kamu. Okay? Metabolism rate kamu bila kamu tidak bergerak. Okay? Dia akan cuba turunkan metabolism tersebut. Supaya total output kamu, aktif tambah resting, metabolism tambah sekali, dia tidak akan terlalu banyak berbanding dengan input kalori kita. Inilah salah satu sebab kenapa senaman tidak dapat membantu kita untuk turun berat badan dengan efektif. Sebab badan kita ada self-protect mechanism. Okay? Dia akan cuba mengekalkan keseimbangan output dan input. So, bila output kamu, aktif kamu sangat banyak, dia akan kurangkan resting punya metabolism. Supaya total output tu tidak akan lebih banyak daripada input. Okay. So, walau bagaimanapun, senaman masih ada kebaikannya. Okay. Walaupun dia tak boleh bantu menurunkan berat badan dengan efektif, tapi senaman tu masih penting lah. Okay, sebab dia boleh menguatkan kita punya otot-otot, dia boleh tambah baik fungsi jantung kita dan paru-paru kita. So, kita tetap harus bersenam, walaupun dia tidak dapat turunkan berat badan kita. Okay, selain itu, actually CPG Obesity 2023 ada mengatakan bahawa senaman alone, exercise alone tidak dapat turunkan berat badan dengan efektif. Tetapi, kalau senaman bergabung dengan diet control, dia dapat
membantu meningkatkan keberkesanan penurunan berat badan kita. Okay, kalau you diet control alone berbanding dengan diet control campur lagi exercise, actually diet control plus exercise akan bantu dia lebih berkesan. So exercise masih ada value dia, cuma alone dia tidak dapat turunkan berat badan. Exercise mesti campur dengan diet control. Diet control sangat penting. So akhir sekali saya ingin berkongsikan isi utama malam inilah cara yang membuat saya berjaya menurunkan berat badan saya. Jawapannya sangat simple, iaitu pengamalan makanan yang betul dan sehat. Okey, pengamalan makanan yang betul adalah cara yang paling efektif kerana makan adalah satu tabiat yang kita buat setiap hari. Okey, bagi exercise, mungkin kadang-kadang kita susah untuk paksa kita diri sendiri untuk buat exercise tiap-tiap hari. Kadang-kadang kamu malas, kadang-kadang hujan, kadang-kadang tiada masa, sangat sibuk. So, kita terdapat exercise tiap-tiap hari. Tetapi, makan tu kita tidak akan terlalu sibuk. Okay? Sibuk ke tak sibuk, hujan ke tidak, malas ke tidak, kita tetap akan makan tiap-tiap hari. Dan kita perlu makan. Sebab kalau tak makan, nanti kita akan mati. Okay? So, kita akan continue makan tiap-tiap hari sehingga kita meninggal dunia nanti. Okay? So, kalau kita boleh membuat sesuatu perubahan pada pengamalan makanan kita, cara ini akan sangat efektif lah. Okay? Sebab dia dapat dijalankan dengan jangka masa yang panjang. Makan tu kamu akan buat tiap-tiap hari. So, kalau kamu boleh ubah sesuai you punya tabiat makan tu, dia akan membawa hasil kesan yang sangat bagus. Okay? So, apa perubahan yang saya buat pada makanan saya? Sangat simple. Pertama sekali, saya kurangkan karbohidrat dalam makanan saya. Saya kurangkan karbohidrat itu dengan sebanyak mungkin. Lepas tu, saya menggantikan karbohidrat ini dengan protein untuk kenyangkan perut saya. Malaysian, sebagai Malaysian, kita tahulah kita sangat banyak makan roti, nasi, mi. Okay? Mi goreng, bihu goreng, nasi lemak, nasi mi ni kita sangat suka makan. So, kebanyakan Malaysian, kita punya makanan utama adalah karbohidrat. Nasi, mi, roti. Tak ada nasi, tak ada mi, tak ada roti, memang tak boleh makan lah. Memang akan matilah. So, selalu kita sangat pentingkan karbohidrat. Okay? So, kita ingat nasi ini sangat selamat dan sehat. Sebab berbanding dengan daging, nasi kan tidak berminyak. So, kita ingat kami pun ingat boleh makan nasi itu dengan lebih banyak. Okay? Sebab dia nampak lebih sehat berbanding dengan daging-daging yang berminyak lah. So, kita pun banyak makan nasi. Tetapi, tahukah anda, sebenarnya kita telah makan karbohidrat dengan berlebihan setiap hari. Terlalu banyak karbohidrat kita makan actually dalam kehidupan kita. Okay. Karbohidrat ini, dia actually akan menyumbangkan gula dalam badan kita. Okay. Bila gula-gula dalam badan kita sangat tinggi, gula-gula ini akan dihantar ke hati kita. Liver. Okay. Akan dihantar ke hati kita. Dan di hati kita, gula-gula ini actually akan ditukarkan kepada lemak dalam badan kita. Saya ulang sekali ya, kamu tidak dengar salah. Okey, lemak-lemak di perut kita, lemak-lemak yang deposit di hati kita, lemak-lemak yang membuat kita punya perut buncit itu actually bukan datang daripada minyak yang you makan. Actually, lemak-lemak badan kita ini dia adalah datang daripada gula-gula yang berlebihan dalam badan kita. Okey, gula-gula yang you makan, yang you dapat dari minuman manis dan juga karbohidrat yang you makan yang terlalu banyak. Nasi-nasi ke, mi ke, mi hun ke, kuih tiaw ke, pau, roti ke, semua ini adalah karbohidrat. Bila you makan terlalu banyak karbohidrat, gula-gula ini akan ditukarkan kepada lemak dan jadi lemak yang deposit di hati, lemak di perut-perut buncit kamu lah. Okay,
So, cuba you tanya kawan-kawan kamu yang perut buncit, berapa nasi dia makan satu hari, berapa banyak mi dia makan satu hari, berapa banyak roti, pau dia makan setiap hari. Okey, tanya lagi kawan-kawan yang perut buncit, berapa air ting yang dia minum tiap-tiap hari, berapa air manis, air bancuh yang dia minum tiap-tiap hari. Inilah punca utama kita obesiti. Bukan sebab minyak, tapi sebab nasi, mihun yang terlalu banyak. Okey, karbohidrat yang terlalu banyak ini menyumbangkan gula, dan gula yang berlebihan ini ditukarkan kepada lemak. Dan akhirnya lemak-lemak ini buat kita perut buncit. Okey, itulah sebab KKM actually dia sarankan kita untuk mengurangkan pengambilan karbohidrat dalam makanan setiap harian kita. Okey, KKM actually ada satu formula untuk menentukan berapa banyak karbohidrat kita boleh makan. Okey, formula ini adalah suku separuh. Saya percaya banyak orang pernah dengar suku separuh. Suku separuh maksudnya maksimum karbohidrat yang you boleh makan dalam satu hidangan adalah 25%. Okey, tak boleh lebih dari satu suku. Okey, so saya telah mengurangkan karbohidrat saya dengan banyak sekali. Okey, saya bagi tahu kamu, satu hari maksimum karbohidrat ataupun nasi yang saya makan adalah 5 suapan sudu nasi sahaja. Okey, bukan satu hidangan. Dalam satu hari, 3 hidangan. Breakfast, lunch dengan dinner, total dia maksimum saya makan 5 suapan nasi sahaja. Okey, so untuk elakkan saya lapar sebab nasi saya sudah berkurangkan, saya banyakkan pengambilan protein saya. Okey, saya gantikan karbohidrat ini dengan protein. Contohnya daging ataupun telur ataupun tauhu. Semua protein. Saya gantikan dengan protein yang sehat. Okey, tak kiralah bagaimana daging itu masak. Goreng ke, deep fry ke, steam ke, ataupun daging ayam ke, daging lembu ke, daging ikan ke, asalkan dia protein, saya makan saja. Okey, makan tanpa memilih. Okey, untuk kenyangkan perut saya. Sebab nasi sudah kurang kan, so saya banyakkan protein saya. Okey, of course, kalau kamu boleh pilih protein yang lebih bagus adalah bagus untuk kamu lah. Contohnya kamu boleh pilih protein ikan salmon, okey, ataupun guna cara masakan yang lebih sihat, contohnya steam salmon. Itu adalah lebih bagus lah. Okey, tetapi sebab saya banyak makan di luar, jarang untuk masak di rumah, so saya tidak buat pilihan. Asalkan dia protein, goreng ke, deep fry ke, ikan ke, lembu ke, ayam ke, tak kisah, asalkan dia protein, saya akan makan. Okey, so cuba you fikir, actually inilah pengamalan cara makan orang-orang yang hidup di zaman awal masa primitif dulu. Dulu orang tiada tanam padi. Okey, mereka memburu. Okey, so makanan utama mereka adalah protein. Okey, adalah daging yang mereka dapat dari hasil pemburuan mereka. Okey, bukan penamanan mereka. Okey, apa yang mereka buru, berjaya tangkap, mereka makan. Okey, so main meal mereka adalah protein, bukannya karbohidrat. So kalau kita mau ikut, actually kita punya makanan utama, khasiat utama dalam makanan kita adalah protein, bukannya karbohidrat. Okey, itulah yang saya buat pada makanan saya tiap-tiap hari. Okey, selain kurangkan karbohidrat, banyakkan protein, benda kedua yang saya buat adalah mengubah urutan pengambilan makanan saya. Okey, saya akan makan protein terlebih dahulu. Lepas habiskan protein, baru saya makan sayur, fiber. Lepas habis makan semua sayur, akhirnya baru saya makan karbohidrat. Mi ke, nasi ke, roti ke, tak kisahlah. Okey, saya akan ikut urutan ini.
Contohnya, kalau saya pergi beli economic rice, okey, ada daging, ada telur, ada sayur, ada nasi, okey. So, saya akan mulakan dengan makan daging dulu, okey, dan telur. Habiskan semua protein portion tu, okey, baru saya makan sayur, okey. Lepas habis semua makan sayur, baru saya akan makan nasi putih tersebut. Okey, kenapa saya buat begini? Sebab kalau kamu sudah habiskan semua protein, semua sayur, semua telur, actually kamu sudah rasa kenyang. Kalau kamu sudah rasa kenyang, then kamu tak payah makan nasi tersebut sudah. Okay? Automatically, kamu akan kurang makan nasi. Sebab sudah kenyang, sudah habis makan protein, sudah habis makan fiber, sudah rasa kenyang, automatically kamu akan kurang makan nasi. Okay? Selain itu, kamu pun akan rasa selera kurang. Sebab semua sayur sudah habis, semua lauk sudah tiada, tinggal nasi putih saja, tiada rasa punya, kamu pun rasa malas. Okay? Kamu pun rasa tak ada selera mau makan nasi putih sahaja. Okay? So, automatically kuranglah nasi putih yang you makan tiap-tiap hari. Okay? Selain sebab ini, sebab lain saya buat begini adalah sebab kita mau main dengan hormon-hormon dalam badan kita. Okay? Dengan makan protein dahulu, ikut dengan fiber, lastnya karbohidrat. Cara ini actually bolehkan gula dalam badan kita naik dengan slow and steady. Okay? Sebab you makan protein dulu, lepas tu fiber, lepas tu nasi. So, gula dalam badan kita akan naik dengan slow and steady. Okay, sebab ada protein dan fiber dahulu, dia tak banyak gula. So, gula tu naik slow-slow. Sampai akhir baru ada nasi, baru dia akan naik. Okay, so ini cara adalah bagus. Sebab kamu elakkan gula naik dengan mendadak. Okay, bila kita boleh elakkan gula naik mendadak, kita pun boleh elakkan insulin tu naik mendadak. Sebab insulin akan ikut gula naik mendadak. Kalau gula kita selalu naik mendadak, insulin naik mendadak, lepas tu gula turun mendadak, insulin turun mendadak. Kalau naik turun mendadak, actually kita akan rasa sangat lapar. Cepat lapar. Sebagai contoh, kamu boleh cubalah. Sebagai contoh, kamu cuba makan sarapan kamu minum 1 gelas minuman manis yang sangat manis contohnya Milo campur dengan susu ataupun teh susu ataupun kopi susu pekat, kamu banyakkan susu tu, lepas tu kamu makan cookies ke ataupun makan kek ke, makan dengan banyak. Lepas 2 jam, saya garanti kamu akan rasa sangat lapar. Kenapa lapar walaupun kamu makan banyak? Sebab insulin tu dan gula tu naik mendadak dan turun mendadak. Sebab yang apa you makan tu, gula tu terlalu tinggi. So, kamu akan rasa cepat lapar. Tapi kalau kamu cuba makan sarapan, makan telur dulu. Okay, makan 2 biji telur. Lepas tu minum susu protein yang tak ada gula. 1 gelas ke 2 gelas, tak kisah. Ataupun fresh milk. Okay, 1 gelas. Okay. Lepas kamu cuba makan macam tu, kamu akan rasa lebih kenyang. Dan kenyangku akan lebih panjang masa dia. Kamu akan rasa, tidak akan rasa lapar, cepat lapar. Okay, sebab apa? Sebab protein tak menyebabkan gula itu naik mendadak. Okay, insulin pun tak naik mendadak. Tak naik mendadak, kita akan kurang rasa lapar lah. Okay, kenapa kita lapar? Sebab insulin dan gula mendadak naik dan turun. Okay, kalau kamu boleh elak dia naik turun mendadak, kamu akan rasa kenyang tu lebih tahan lama. Okay, ini adalah sangat bagus lah. Akan buat kamu kurang makan juga. Okay, so kesimpulannya, inilah cara-cara saya menurunkan berat badan saya. Okay, saya sudah menjalani cara ini selama 5 bulan dan hasilnya sangat bagus lah. Memang sangat efektif. Okay, turun 8 kilo. Okay, sekarang 72 kilogram saja. Dulu 80 kilogram. Lepas tu lilitan pinggan pun turun. Dulu 92 cm. Sekarang 85 cm saja. Okay, so sangat mendadak dia punya hasil. So, saya rasa cara ini pun sangat sesuai untuk kamu. Sebab cara ini sangat senang. Bagi saya lah, sangat senang. Okay, kamu masih boleh makan macam biasa. 1 hari 3 kali kamu makan.
Tak kira waktu, tak kira masa, tak payah puasa, makan macam biasa. Cuma apa yang kamu buat, gantikan karbohidrat dengan protein, banyakkan protein, kurangkan karbohidrat. Lepas tu, tukar urutan makan, makan protein dulu, ikut dengan fiber, akhirnya makan karbohidrat. Okey, dua langkah ini sahaja saya buat. Cara sangat senang. Okey, akhirnya saya dapat lakukan dengan jangka masa yang panjang, okey, dan tidak gagal. Okey, sebab sangat senang, tak susah untuk dibuat. So, saya dapat teruskan sampai hari ini. So, bila saya jalani cara ini dengan jangka masa yang panjang, hasil dia pun sangat baguslah. Okey, saya berjaya untuk turunkan berat badan saya. Okey, so saya harap kamu boleh bercuba, okey, dan berjaya dengan saya. Okey, mari kita sama-sama menghadapi obesiti. Okey, mengalahkan obesiti. Okey. Ayat sekali, ini merupakan video rakaman pertama saya. Jika anda suka, tolong like-kan video ini, sharekan video ini dengan kawan-kawan, especially kawan-kawan yang ada obesiti. Okey. Dan kalau boleh, subscribe YouTube channel saya sebab saya akan kongsikan lebih banyak video pada masa yang akan datang. Okey. Jika kamu ada apa-apa soalan, dipersilakan untuk komen soalan kamu. Okey, saya akan cuba menjawab soalan kamu. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih.